Okay, kita orang dah sampai ke JT. Itu dia suasana JT. Loading barang. Aku bawa barang. Ya. Yeah. Alright. Semoga mencakup semua. Ni English lama aku ni. Master Zul. Dorado, Dorado. Okay. Okay. Ready to load. Semua dah ready, dah to load. Ya, ni dia ketiga-tiga kita. Mantap. Okay. Ah, ucapan sahabat. Okay. Tolong like saya punya channel ZM Bangler. Dah lama bersawam. Harap-harap hari ni saya ada strike lah. Okay. Harap-harap kawan-kawan semua murah rezeki. Tapi sekarang ni bot sini, bot nombor 6 ni, bot nombor 5. Battle lah ni. Battle. Oh, you. Okay. Takut. Siapa kalah? Belanja makan malam. Oh, tak. Tak dapat. Tak. Joking. Okay, semoga semua dimurahkan rezeki. Yes. Harap kita hari ni ada strike. Alright, kita doakan semua dapat. Doakan semua. Okay. Selamat pergi dan balik. Okay, selamat pergi dan balik. Semua, paling penting, selamat pergi dan balik. Yes. Amin. Amin, amin. Bye. Good luck semua. Apa tu? Jual sikit. Apa ni? Kacang. Gelap lah. Banyak kacang lah. Pandai mancing lah. Mantap, mantap. Alright. Alright, member. Okay. Oh. Serapu. Yeah. Ada barang. Kuah ni mana? Sikit. Mantap. Okay. Ji. Cantik ah. Oh. Tenggiri. Oh, mantap, mantap. Bos sikit. Oh. Padu. Ji, eh, yang mah. Ah, boleh. Oh. Oh. Padu. Okey. Ha, pas sikit. Ha. Oh. Atas sikit situ. Sengit. Ni kiri tu ah, okey. Ada ramai ni. Okey. Oh. Unlock. Ha, unlock. Oh. Padu ah. Alhamdulillah. Ha, itulah dia siap ni. Tukar. Dik sendiri. Mau pakai bulu apa ni? Bulu ni. Ada ni. Nak rambu-rambu. Makan bawah ke makan atas? Ya. Harap kita potong lah. Ni makan lah. Jangan dipotong lah. Sekejap. Sorry kamu.
Azli strike. Betul. Oh, tenggiri bunga. Wah, tak kupas. Alhamdulillah. K5. Bukan. Okay. Buka kali. Okay. Beri abang, beri abang. Angkat sikit. Turun. Ada. Dia punya tebing itu kena. Ha. Susah aku nak ni. Pakai siva ke? Anok. Cepat sangat sangkut. Ha? Tara. Aku pun sangkut lah. Ha? Sangkut ke? Ada boleh sangkut lah. Besar je kan? Oh, aku pun sangkut kat ni lah. Boleh jarin. Ambil lah putus lah ni. Empat habis. Satu kau juga ni. Tak boleh. Oh. Terbang sini tak masuk laut. Eh, sayang. Oh, strike. Kapu. Manis tu lah.
Tadi ada kembung kan? Potong kembung boleh ke? Pak Upan. Besar kan? Beri tahu. Oh. Segala apa yang ada. Kayu umpan kembung. Dah masuk kecederaan dah ni. Masih. Ish. Alah. Kita ke? Trolley. Nak kita, kita. Kita nak ambil. Kapu-kapu. Tengok aku best tu lah, kawan-kawan ni dah siap semua. Siap. Apan tidur sepanjang hari dapat ikan oi. Kan terharu tak Wan? Terharu tak? Kan sekejap kan? Okay, tolong rumah cepat. Nombor 10. Oh, mantap, mantap. Okay, next. Pali, pali. Tolong rumah dah ambil dah. Seven, seven, yay. Okay. Okay, betul, betul. Sah, okay. Okay, kenderaan nombor dua, driver. Ah, Zul. Yang hilang rod ni. Man. Semua bontok kawan. Oh, jackpot. Jackpot. Okay. Dah. Dek, invest dia banyak sebab dapat lah tu. Tengok, dapat kotak tu. Kick. Krip. Number 6. Okay. Bunga. Budik, bincang tepi ya, bincang tepi. Bincang kemudian. Okey, Hazli. Okey. Gigi. Nombor 3. Ah, ya betul. Okey, bincang dengan klik. Okey, next. Nombor 2. Alright.
Haji dapat nombor 2. Oh, jap. Crowded. Ni, Rahman dapat nombor apa? Nombor 11. Okay, okay. Zul, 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 Zul. Okay, next, next. Siapa? Carl, Carl. Ah, 5, okay. Alright. Okay. Siapa tak cabut ni? Wak, wajar lah cabut lah. Dah payah. 8. Okay, aku punya nombor. Nombor 6. 7. Okay. Wak Jul punya. Ini aku punya. Ha, ni dia punya. Dah habis. Okay, terima kasih banyak kawan-kawan.